来啊！Keadaan kemah kami banjir terus. Okey. Tinggi tau tapak ni, tapak ni tinggi. Cari apa bank? Busuk yang bau kepam. Kencaklah. Tarik dulu. Up. Down. Buka ni apa? Buka apa? Tak nak. Tak tahu. Okay, buka.
More. Then open this. Let me open this. You open over there. Ha. Button on lah. Tak apa mami buat. Tak ada air. Oh, tak apa. Nanti mami bubuh. Bukan tak ada air. It's a pillowcase. Yeah, to cover the pillow lah. Why you want to put a pillowcase on it? If you pee, I can wash it. Cover the pillow. Cover the pillow, yeah. From your pee. Cantiknya Nur Susan. Cover you with this blanket. Boleh. Itu bubung macam ni kan? Boleh jelak lakan ni. Ini homo. Thank you.
You want to ride with Babe, right? Tarik kursi ke depan sikit. Tak nak. Tak nak. Kita tarik ke depan sikit. Lagi. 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 Okay? Tak, Bu. Ada black pepper tak? Takut tak salah ambil daging. Betul lah, ni sedap. Tak kira lah. Tak ada apa. Ada garam lah. Panaslah. Rasa lah. You nak Bro? Pancin lah bawa lampu solar tu. Macam lah kereta awak. Meh nak pakai ambil meh. Melo ni. Ha ni. Ni buka macam nak buka ni. I want the melting marshmallow. You want melting marshmallow like this one. Ay, yang tu ambil lah. Oh, dalam bag tu.
kerusi awak sana tu. Ni pun kecap. Now which one, apple or grape? Pegang macam tu. Oh, you. Nama. Oh, tu. Wah, wow, cantik telur dadar. Sorry, no. No, can you help me? Bagus Nino. Allah kita bantu.
Gaduh dengan daun pisang. Nak tu. Dah put. You try first. I already try it. Oh, you don't like it. Yang asyam. Eat done. Oh.
tak ada weh. Alhamdulillah. Kau tingkap, kau tingkap. Candlelight dinner sekali lagi lah. Candlelight dinner kah? Air masih lagi laju, tapi pada saya dah macam turun lah. Alhamdulillah dah turun banyak lah. Lepas tu dalam ni macam ni lah. Duk apa ni? Becak. Then kami slowly kemas balik. Sebab kalau sumbat-sumbat memang tak muat kereta nanti. So dah start kemas box ni lah. Barang-barang dapur yang ni lah penting kan. Dia apa semua dalam ni. Yang lain tak buka lagi pula. Yang ni buka-buka je. So memang macam ni keadaan. Alhamdulillah air pun tak masuk apa pun. Kami dah kirakan dah apa tu bahagian dalam. Dalam dah macam ni lah. Okay, dah clear dah. Air pun tak dapat naik lagi dah. Jadi tu air tu clear dah tak buat lebih kan. Pagi ni ipin ni. Tak kotor pun. Lah, ground sheet yang kotor. Alhamdulillah, tak kotor. Ground sheet penyelamat. Tak kotor pun bahagian bawah kodi ni. Ni kotor kotoran. Jadi menjala ni. Dapat tak ikan? Dapat ikan tak? Poor daddy. What? Basah. Tak mandi. Elf in the river. Yeah,
today is clean up. Right? Yeah. I think the paper turned brown or the thing. Kita kung nga biyay.